Hello internet. Selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang dan selamat malam. Kita berjumpa lagi dalam rancangan City Skylines. Hari ini aku, iaitu Tukuchi One Outs, hendak memberi tips ringkas untuk mereka yang ingin memulakan career sebagai Datuk Bandar di dalam City Skylines. Ya. So, untuk permulaan, pilih new game, namakan bandar anda dan mulakan permainan. Ya. Untuk permulaan, korang kena sambungkan jalan masuk dan jalan keluar ke bandar kita. Kalau tak ada jalan masuk, nanti macam mana populasi bandar kita nak bertambah? Mula-mula sekali, letakkan power plant untuk memastikan rakyat kita mendapat bekalan elektrik. Kemudian, sambungkan pam air kepada tempat air keluar. Ya, pastikan kedua-dua bangunan ini mendapat bekalan elektrik. Ya, sebagai nota kaki, lihat kepada aliran air sungai. Ya, pastikan tempat air keluar adalah selepas ya tempat air yang masuk. Kalau tidak, nanti penduduk-penduduk semua akan mendapat air yang tercemar dan mereka terpaksa membeli air kowe. Ya? Okey. Steps ketiga, lihat kepada permintaan penduduk di peta. Boleh lihat kepada graf ini. Ya? Ada warna hijau, warna biru dan warna kuning. Hijau bermaksud permintaan kepada kawasan perumahan. Biru bermaksud permintaan kepada kedai-kedai komersial. Dan kuning bermaksud sektor perindustrian atau dengan nama lainnya iaitu kilang-kilang. Ya? Senang saja main City Skyline ini. Kalau korang lihat banyak permintaan kepada rumah, kita letak saja zon perumahan banyak-banyak. Kalau banyak permintaan kepada kilang, maka kita pacaklah banyak zon-zon perkilangan. Ini memastikan semua zon-zon yang kita letak semuanya cepat ya disambar oleh penduduk-penduduk. So biasanya kalau tiba-tiba permintaan itu menurun, mesti ada sebab yang logikal. Ya. Contohnya, kalau permintaan kilang tiba-tiba turun, mungkin sebab tak cukup pekerja. Ha? Kalau permintaan rumah turun, ya, mungkin sebab bandar korang tak selamat. Ya? Mungkin sebab tak ada bomba, tak ada polis, ataupun tak ada hospital. Ya? Saya bagi contoh di sini, ya, kerana di awal-awal game, ya, tiba-tiba permintaan akan turun. Inilah kerana penduduk-penduduk di bandar kita tidak ada tempat untuk membuang sampah. Jadi untuk menyelesaikan masalah ini, kita letak satu zon pelumpusan sampah supaya lori-lori sampah akan datang ya mengutip sampah di semua zon-zon perumahan dan perkilangan dan juga kedai-kedai kita. Apa pandai yang korang hias? Satu yang best permainan City Skyline ni, dia tidak terlalu kompleks dan dia ada satu yang dipanggil bonus milestone. Ya? Apabila bandar kita mencecah bilangan penduduk yang tertentu, maka kita akan dapat bonus dan lebih banyak bangunan yang akan di-unlock. Ya? So, jangan risau sangat bila tak ada duit. Ya? Fokus saja untuk mengejar population milestone itu. Nanti bila
dapat duit daripada bonus itu, kita bolehlah beli apa-apa bangunan yang kita tak mampu nak beli sebelum ni. Contohnya nak beli sekolah, ya, nak beli power plant atau apa-apa bangunan yang kita tak mampu nak beli. Okey, akhir sekali, sentiasa check kepada demand elektrik, demand air, sekolah, polis, bomba dan sebagainya. Ya. Kalau merah tu tak bagus, kalau hijau itu bagus. Yang paling penting antara semua ini, tentulah power. Ya. Kerana kalau tak ada power, kita nak buat apa pun tak boleh. Oleh sebab itu, pastikan kita sentiasa ada duit untuk membeli power plant baru, kerana harga power plant boleh tahan juga mahal di awal-awal game itu. Ya. Akhir-akhir kata, kita harus memberikan rakyat kita gembira. Bila rakyat gembira, barulah duit cukai masuk banyak. Macam mana kita bagi rakyat gembira? Letak sekolah, letak hostel, letak beli polis, letak taman. So itu saja video saya pada hari ini. Kalau korang suka video begini, jangan lupa ketik like dan tinggalkan komen. Jumpa lagi dan bye-bye. See ya.